dengan dia, babe. Tak boleh dia, Lisa. Come on lah. Sakit, aduh. Saya tak boleh lah ni. Macam... Dah lah, aku tukar lah, Naib. Aduh. Aku nak tahu kenapa dia masa tu. Kenapa dia layan aku macam tu? Tolonglah, saya dah cakap kan. Kita tengah bekerja sekarang ni kan. Awak pun tak faham. Awak nak saya cakap kasar-kasar dengan awak, ha? Okay, cantik. Okay, cakap kepada Rafiq. Cik makan. Tolonglah, kejap lagi lah cakap. Cik Fahil, okay. Tolonglah, saya dah cakap kan. Kita tengah bekerja sekarang ni kan. Awak pun tak faham. Awak nak saya cakap kasar-kasar dengan awak, ha? Silakan. Kita tengah bekerja dia macam gini. Naik siang aku macam gini. Kau jangan. Risa, saya tak risa dah. Entahlah tu, tak ada mood lah aku nak pergi sana. Aik! Tak, kau tengoklah Cik Faika tu. Dari semalam lagi dia asyik cari salah aku je apa. Aku buat semua tak kena kat mata dia. Nah, biasa tu dia stress banyak kerja tu semua. Snoozon je lah. Oh, Cik Loman. Awak apa kat sini? Tak apa. Apa yang sama je awak sekarang? Saya ada benda nak cakap dengan Lisa. Lisa, saya sesuatu nak cakap awak ni. Ada apa? Malam ni awak pakai balik baju semalam yang kita syuting. Sebab apa? Sebab kita nak syuting balik malam semalam punya. Sebab awak semalam main kan? Ingat tau, kita berdua je tau. Kita kenapa? Awak ikut je lah apa yang saya cakap. Apa awak? Awak ni kenapa sebenarnya kan? Awak okey ke tak ni? Saya okey je. Awak kena faham. Tadi kita tengah bekerja. Saya memang serius sikit. Ada apa sangat pun. Awak jangan lebih-lebih sangat. Habis tu, selama ni yang kita buat semua, apa yang awak rasa sebenarnya ni? Awak tanya saya apa yang saya rasa. Sudahlah. Saya dah biasalah dengan semua benda ni. Cuma awak je tu lebih-lebih. Saya okey je. Come on lah, Lisa. Macam tu je. Senang kan awak cakap. Saya dah bagi awak semua. Kita dah keluar semua. Macam tu je awak cakap senangnya. Tak adalah. Saya cuma awak faham lah. Saya cuma nak hilangkan bosan je. Dah lah. Jom kita gerak. Saya nak tukar baju dulu. Jom teman saya. Sampul lah. Buat apa ni? Firul, kau ni, kau tahu tak Lisa lagi? Lisa tak tahu. Aku nak pergi sana ni. Tahu lah, dia hilang daripada tadi. Kenapa tak tahan lagi tu? Awak keluar dengan lelaki ni, pukul 11 baru balik. Makcik Fai, kau tahu, dia tak tolong saya. Faham tak? Kau tahan si Lisa tahu nak jumpa dia. Awak jangan pandang salah saya seorang tau. Kau pun kena ingat salah awak juga. Habis kau tak payah nak angkat call ke? Kalau betul dia suka awak, kalau betul awak suka dia, just go with the flow.